Assalamualaikum. Kau orang abai kalau dengar bunyi-bunyi yang keliling tu Aku nak bercerita satu benda ni. Aku baru lepas bercakap dengan satu kawan aku. Dia kata, dia tanya aku. Bos, kata dia kata, kenapa kita tak boleh apa ni ikut riwayat Israeliat? Katanya kita sebagai orang Islam kita patut tolak riwayat Israeliat gitu. aku dah cakap macam ni. Aku berpandangan macam ni. Riwayat Israeliat tu banyak, boleh kata okay, kita kata ada yang ada dalam Quran ada yang tidak ada dalam Quran betul betul banyak memang ada yang tak ada dalam Quran sebab 1400 tahun selepas nabi tu jadi dia dah lepas masa zaman riwayat Israel ni ialah zaman Dami Musa je okey kita kata dia orang cakap tak boleh ikut sebab banyak mengarut banyak sesat dan sebagainya habis tu yang kita mengikut apa ni riwayat-riwayat cerita-cerita daripada China, India sebagainya, China dengan India sebagainya. Kenapa? Kita cakap kita percaya Veda ke lah, kita kata Ramayana lah sebagai Krishna lah sebagainya. Ya itu kita boleh percaya pula cerita dia. Yang riwayat Israeliat kita tak boleh percaya cerita dia. Sedangkan bangsa Cina dan India tidak disebut dalam Quran cerita dia. Kenapa bangsa Cina dan India walaupun mereka dah kata 6,000 tahun ke 4,000 tahun ke dah ada ke, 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 ke tamadunan dia orang ni. Kenapa dia tak sebut disebut dalam Quran? Ini aku nak tanya korang. Kenapa benda-benda ni tak sebut dalam Quran? Sebab satu je cerita dia. Sebab bangsa-bangsa ni tak signifikan. Bangsa-bangsa ni sebenarnya tak signifikan sebab kafara ceritanya. Dia pun tak beriman. Tidak asalnya beriman ceritanya. Jadi tak penting. Sebab itu dalam Quran dia sebut As-Sabi'in. Sebab As-Sabi'in kecil je ceritanya. Tak ramai pun. Berapa ratus ribu je. Lepas tu, lepas tu majusi ceritanya. Apa ni? Nasrani. Lepas itu uh, apa ni? Yahudi ceritanya. Bayangkan Islam macam dia. dia tak cerita pun bangsa-bangsa yang lain. Dia. Sebab apa tak signifikan Kenapa dalam Islam dia tak cerita tentang oh, kaum Eropah? Tak cerita. Tak cerita. Sebab tak signifikan. Dia. Tapi benda yang ada dalam Afrika, dia ceritakan. Sebab dia signifikan. Dia. Nah, sebab itulah kenapa dalam Quran. Jadi that's why bila kita nak, bila kata-kata kita tolak, kita tolak langsung sebagai Israel. Israel kena okey kalau kita setuju aku setuju kalau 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 lah kita bersetuju untuk menolak riwayat israeliat kita patut juga tolak riwayat-riwayat lain riwayat-riwayat daripada Jepun daripada mana-mana tak kisahlah daripada India daripada China daripada negara lain tak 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 penting juga sebab tu dan juga kita patut juga tolak tu sebab ingat kena ingat, ingat aku pernah dengar ada satu kata-kata mengatakan pakar sejarawan dia kata dia pun mengatakan bangsa kita ni bangsa Melayu ni baru 800 tahun 600 tahun 800 tahun saja wujud tu dia Sebelum tu masih lagi huah-huah macam tu, yo yoya, yoya sebagainya. Kan? Jadi, kita tak masuk dalam Quran. Okey, seribu empat tahun. Jadi, sebab itu kita tak masuk. Tapi yang ini, yang tamadun-tamadun yang dah wujud dari lebih, awal, empat uh, ribu tahun, tiga ribu tahun, sebelum-sebelum ni, lama, zaman Musa, zaman ya, zaman zaman Idris sebagainya, Nabi Idris, kenapa dia tak ada cerita dia? Sebab Allah Ta'ala tak kata tak signifikan, tak penting cerita dia. Tak perlu nak diceritakan kepada orang. Jadi itu yang kita patut tahu. Kita patut tengok dari segi sudut pandang itu. Aku selalu berfikir macam tu cerita. Bila kita, kenapa? Sebab rakyat ni ada banyak. Kan? Kita ambil yang bagian sejarah saja. Sebab itu. Sebab kalau ianya ber, ber apa, ber, berselisih kan? atau tak betul dengan akidah, tolak kita tolak tepi. Kita ambil bagian sejarah saja cerita dia. Sejarah tak ada masalah cerita dia sejarah ialah sejarah cerita. Apa yang berlaku pada zaman Musa, apa yang berlaku pada zaman Isa, apa yang berlaku pada zaman Idris, Daud, Hud sebagainya, itu sejarah cerita. Kita ikut timeline dia cerita dia Nabi Adam dan sebagainya. Kenapa Nabi Adam turun dekat India, apa ni turun dekat merata dia dikatakan oleh ulama dan sebagainya. Tapi benda tu tak, tak ada cerita dalam Quran cerita dia dalam cerita dalam ulama. Ha, jadi pada pandangan aku cerita dia kalau kita kata bersetujulah, kita kata tolak sepenuhnya riwayat Israeliat. Kita patut tolak juga riwayat Israeliat lain. Jadi jangan ambil kalau bercerita-cerita uh, kebatan hebatnya kerajaan Cina boleh 6 4000 tahun 3000 tahun dulu. Ah uh, kerajaan India yang lebih lama je dia. Patut tolak semua cerita tu sebab tak ada. Tak tak boleh pakai cerita dia. Hanya Quran je betul. Betul aku setuju Quran betul. Tapi Quran kenapa Quran tak ceritakan benda-benda tu? Sebabnya benda tu lah. Dia. Sebab benda-benda tu tak signifikan, tak penting. Kata dia. Kan? Ha? Cuba kalau kau bayangkan, benda yang tak penting, buat apa nak cerita? Kalau dah semua benda nak cerita dalam Al-Quran, 6,666 ayat tak cukup bang. Kata dia. Mau jilid itu baru jilid satu mungkin. Mungkin ada ada apa 200 jilid juga cerita dia. Al-Quran tu sendiri, sendiri cerita dia. Mampu orang nak menghafalnya yang 6,666 ayat pun tak ramai. Bukan kata tak ramai, ramai. Tapi ramai juga yang lebih ramai yang tak boleh menghafal semuanya. Habis-habis sebagian-sebagian je cerita dia. Itulah realitinya. Kan? Kalau kita nak tolak riwayat Israel, kita patut tolak juga riwayat-riwayat lain. Back and square. Apa pandangan kau cerita dia? Ini bukan cerita politik, bukan cerita agama. Tapi ini cerita tentang kronologi, kita sejarah, kita fakta dia cerita Kalau kita tolak satu benda ni, kita tak tolak yang lain-lain Tak ada cerita pun. Benda ni tak cerita pun dalam dalam Quran dan sebagainya. Jadi, adakah kita patut memikir macam tu? So, korang boleh fikirlah. Aku just bagi pandangan je. Okay? Assalamualaikum.